Dalam vlog saya. Hey, what's up guys? So today we have graduation day. Yes. Ooh, mada. Ooh. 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 Budak-budak top 28 orang akan buat video shoot. So kita akan sambung kat rumah. Sahaja. Okay. Tengok semua orang. My friends are pretty. Look at them. Hi. Hi, bud. Hi. Sekarang kita nak beratur. Tapi tak tahu nak cakap apa. Dah. Ni ayah aku. Hi guys. Hi guys. So kita baru habis graduate. Our graduation is done. Dan sekarang kita nak pulang kan? Jumpa. Hi. Tak dapat tangkap pun. Siapa yang dapat tangkap tu tangkap lah tapi macam muslim tak dapat. Sekarang kita dapat gambar kita pun lepas 2 months. So this is our life. Our graduation in COVID-19. Hi guys, so we finally arrived at our cube. Penat lah juga walaupun graduasi maya sahaja. Memang penat. Penat. Sebab so, kita macam rushing semua benda nak rushing. Sebab so, ini hari Jumaat tau. Semua macam benda nak makan. Tapi it's okay. It's new normal, right? Just go with the flow. Okay, bye. So this is end.
tahu video ni.